Cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience. Pandora Papers, inikah negaraku? Pengerusi Pakatan Harapan, Datuk Seri Anwar Ibrahim bertegas bahawa pendedahan Pandora Papers mesti dibahaskan di Dewan Rakyat untuk mengelakkan imej Malaysia tercemar di peringkat antarabangsa. Ketua Pembangkang Parlimen Malaysia itu berkata beliau telah mengemukakan rayuan kemarin terhadap penolakan usul membahaskan Pandora Papers yang dibuat oleh Yang di-Pertua Dewan Rakyat sebelum itu. Saya berpendapat bahawa pembahasan mengenai pendedahan Pandora Papers perlu disegerakan. Saya berharap rayuan usul ini dapat diteliti dan dipertimbang dengan sesegera mungkin, katanya dalam satu kenyataan ringkas di Facebooknya. Untuk rekod, Yang di-Pertua Dewan Rakyat, Dato' Azhar Azizan Harun menolak usul untuk membahaskan pendedahan Pandora Papers, satu dokumen yang mendedahkan mengenai lebih 1,800 bilion wang dari Malaysia telah disembunyikan di luar negara. Dan saya bersetuju sekali dengan Yang Berhormat bahawa perkara itu ialah perkara penting dan perlu disiasat. Ya. Tetapi masalahnya ialah saya mendapati bahawa ianya tidak perlu disegerakan. Kerana saya mesyuarat persidangan kita ni didahulukan dengan aturan urusan mesyuarat. Maksudnya apabila aturan urusan mesyuarat itu kita hendak ketepikan, maka sesuatu perkara yang hendak dibawa itu mestilah perlu disegerakan. Ya. Walaupun perkara itu penting atau teramat penting seperti mana yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Ketua Pembangkang, tak semestinya ianya perlu disegerakan. Nombor satu, perkara itu berterusan dan boleh dibangkitkan pada bila-bila masa sahaja. Nombor satu. Pandora Papers adalah dokumen yang mengandungi data yang diperolehi International Consortium of Investigative Journalists, ICIJ di Washington DC yang telah bekerjasama dengan lebih 140 organisasi media serta melibatkan 600 wartawan di 117 negara. Laporan tersebut merangkumi 6.4 juta dokumen, hampir 3 juta gambar, lebih daripada 1 juta email dan hampir setengah juta spreadsheet selain 14 sumber yang dipercayai diperolehi agensi media tersebut. Menurut laporan tersebut, seramai 1,500 rakyat Malaysia termasuk tokoh-tokoh politik dan korporat serta anak-anak dan isteri mereka terbabit menyimpan wang secara rahsia di pusat kewangan luar pesisir yang dianggarkan berjumlah lebih 1.8 trilion ringgit Malaysia dari tahun 2004 hingga 2014. Syarikat luar pesisir atau offshore dikatakan mampu mengaburi mata umum sebagai lubuk untuk pengubahan wang selain menyembunyikan aset daripada dikenakan cukai yang tinggi oleh kerajaan. Penubuhannya merentas sempadan kerana undang-undang di negara yang terbabit lebih longgar berbanding sendiri. Di samping itu, nama pemilik syarikat terbabit juga disembunyikan. Antara negara yang sering disebut sebagai syurga bebas cukai oleh golongan kaya yang ingin melarikan diri daripada cukai ini ialah Cayman Islands dan British Virgin Islands. Menurut Ahli Parlimen Pasir Gudang, Hassan Abdul Karim, kerajaan harus mengambil tindakan segera dengan menggunakan kuasa perundangan Malaysia yang ada supaya wang dan modal milik rakyat Malaysia yang tersimpan dalam akaun-akaun rahsia tersebut yang menyalahi undang-undang Malaysia dirampas dan dikembalikan kepada kerajaan Malaysia. Semua maklumat ini kini sudah tular dan membawa imej yang buruk kepada Malaysia. Justru selain dibahaskan di Parlimen, satu Suruhanjaya Penyiasatan Diraja RCI wajar dibentuk untuk menyiasat isu tersebut. Bagi yang asyik berteriak tentang pentadbiran Melayu Islam, inilah masanya kalian membuktikan komitmen kalian kepada slogan tersebut. Ada berani.